Bank Simpanan Nasional sekali lagi menjadi penaja untuk Kuala Lumpur Fashion Week KLFW Ready to Wear RTW 2015. Melihatkan kejayaannya pada tahun 2014, ia merupakan strategi BSN bagi mendekati golongan belia khususnya dalam menyediakan sokongan kewangan kepada mereka untuk memulakan perniagaan. Menurut Timbalan Eksekutif Sokongan Korporat BSN, Siu Kin Meng, BSN sedia membantu golongan tersebut yang memerlukan bantuan kewangan. And actually for us as well is like your ideas, can it be turned or can it actually change into an income generating activity for them? So here we are actually to tell them that there are certain types of financing which they can actually come to us. And then they can then make this into a business. Pertunjukan fashion selama 5 hari itu mempamerkan pelbagai produk fashion berkualiti oleh lebih 80 pereka tempatan dan antarabangsa. Bertempat di Center Court Pavilion, ia sekaligus menjadi medium perniagaan kepada pereka muda dan berpengalaman yang berhasrat mengetengahkan idea mereka ke pasaran yang lebih luas.